Memotong kek sebentar tadi, maka kita sudah berada di penghujung majlis. Majlis sekali lagi merekamkan jutaan tanda kasih dan sayang kepada Cikgu Dua
yang banyak berjasa di IIT Pera ini. Semoga cikgu digunakan kesihatan yang baik serta dilimpahkan dengan kebahagiaan dan keselamatan ketika berada di pasar bersyarat nanti. Sekian saja daripada saya. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.